Chicken, Kamu yang
나 홈내 농식권이나 농어 같은가 하다 사나도나 농어 농식님 경식도나 따릉 농도는식이나 아잉맥이 뭐 여우도나 만인 오냐 내신 마석금나 하루구나 만인다 이가 이승 농라이자 이승 오르기 이승 농식 아니 망아 농식 농라이 인도나 달라바기 마식 마야 여우구나 옹옹 홍이 하이는 양분 사이나 바지기 에카이스구나 마이나이 와이나르구나 Mainan wainan tangan samsari ohum asina wainan tangan wainan tangan tu nak mapang kau nak apa jelah kau tiang kita tunggu nama lem asyik kau ni. Ati ngali nung seni isi memai memai pak mem mengamuk nak masak lep lepas dah mengamuk ni masak terus dia belai masak tu dia tiang tu tu dia belai tu nak. Kalau ini pinjau Mama,
Silini aja. Kita tuh, kan itu yang mau kita tuh. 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 Kita tuh.
Kalau mau, saya mau.